3. Start lah. Motherboard. Ni dia dah pernah hantar tapi kau move semua, tengok gerak kanan mana letak part of motherboard. So kita nak buka board, so every screw kita nak kena open. Jangan, don't zoom my face Okay, got one more here. Wah, very sticky. Very potent. Change here. Small screw. Then another one here. Set down. It's okay. Here. Pull out here. Almost screw. Then slowly here, pull up. Okay, board. Want to change motherboard here. Sync, power cable, fan cable,
Close the wireless cut. Press here. Be careful. It's a board. Change. New board. Oh no, this one different. Port. One, 2, 3 and 4. Our cable, LCD cable, fan, you nak tukar skrin, sekiranya kabel different head pun you kena buka board. Back wireless LAN card, shit man, small different screwless. Sync, put back properly, so make sure it's getting everything. Okay. Itu battery yang tak boleh masuk kok. Back facing. You need to properly here. Sure the cable is through correct to the port. Yalah, mau kasih baik.
ada satu perempuan kumuk dengan hari. Ramai. Bila hari ni? Pagi tadi ada. Ada. Besar. Pakai cermin mata. Kawan dia. Oh. Gimana tu? Sebentar lagi, Joe akan ambil setelah mengisi Petronas Premium 95 Extra diinspirasikan daripada teknologi Formula 1 yang menjadikan enjin ekstra bersih, ekstra hijau dengan ekstra kejutan. Petronas Premium 95 Extra memberikan anda kenikmatan sepenuhnya sepanjang masa. Company. Hadis. Yang penting dia sesuai dengan tempat yang dituju. Dengarkan. Music paling hangat. Music paling hangat. One more. Screw is very small. Nanti, okey? Boleh. Boleh. Boleh masuk. Boleh masuk. Masuk nanti tadi bateri ke apa? Bateri lah. Oh, boleh. Inilah. Okey. Tengok mana boleh masuk. Okay. Kalau ini dia cas. Cas. Boleh ya? Boleh? Tak ada apa-apa masalah lah. Okey lah. Anak saya cakap Dia lambat sikit. Lambat Dia sikit. nak on tu lambat sikit. Kalau cas satu berapa nama? Tengok sampai tu lah 100%. 100%. Yang tadi kan ni ada lambang bateri. Once you plug in, lepas tu dia ada peratus tulis. Dia ada peratus. Nanti kalau once you tengok ada 100%, okay, kira dah full dah. Sikit. Sekolah mana nanti? Sekolah mana anak? Kerja